Salam sejahtera dan salam syok maju makmur bersama saya, Janet Bennett. Kerajaan Sarawak kini giat merancang penstrukturan semula perkhidmatan awam melalui pendekatan Lean Civil Service yang menekankan kecekapan dan efisiensi tanpa membebankan sistem pentadbiran sedia ada. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Rahman Zohari, Tuan Datuk Ong oh Peng berkata, penekanan ini memberi penekanan kepada perkhidmatan awam yang bersaiz kecil tetapi berprestasi tinggi dengan tumpuan utama kepada penyampaian dasar dan takbir urus. Now, kalau consolidated asset kita depend on civil service saja susah. Because you are tied up with uh, kita bottom. assuming lah something happen. The whole government will affected. So you have to restructure the delivery system After you add value to asset to the interest of the state Banyak negeri lain sudah di-separate That's why they have a very lean civil service Lean civil service meaning The budget on the civil service is not that big but there are somebody else to look after after the management of the other asset. That's where the policy of hire and fire and their own terms of service. Mananya <sum> si <sum> ngekot gaji civil service. Munciranya untung, shareholders <sum> is the government, they give dividend to government, Muna beri bonus Beri bonus Muna naik gaji Naik gaji Mana katanya Except One list minta End of the year You give me your dividend Beliau berkata demikian ketika berucap menyempurnakan program Sarawak Civil Service One Team Retreat SCS OTR 2025 di Singapura pada Rabu. Dalam ucapan sama, Datuk Pertinggi Abang Zohari memberitahu peranan penjawat awam hari ini bukan sekadar pelaksana dasar tetapi sebagai rakan strategik kerajaan dalam menjayakan agenda pembangunan yang holistik dan mampan. Ke arah itu tegasnya penjawat awam perlu memahami strategik ekonomi Sarawak termasuk aspek ekonomi hijau, perdagangan karbon serta pelaburan dalam industri strategik seperti tenaga dan gas. Termasuk civil service, they must be exposed on international economy. That's why kita ada program yang hantar kita LSE Hantar kita di Cambridge Sama dengan SS Walaupun Trump ada hal Harvard We still retain the list of Harvard And then kita pergi Oxford And then meat management Termasuklah handy lah Sekolah saya lah Then you have this Executive program For you to update What's going on in the world This is what happened to this country, tempat kita tu. Jadi, once we get that mature economy, that is by 2030, we become the rank of developed country. And if Sarawak can be a developed state, not only within Malaysia, but we can have influence on ASEAN economy. Datuk Petinggi, Abang Zuhari turut menyatakan hasrat untuk melihat Sarawak menjadi sebuah wilayah maju dan berpendapatan tinggi setaraf negara-negara Nordic di Asia menjelang 2030 bahkan menjadi bintang ekonomi Asia. Beliau juga menyentuh tentang aspirasi masa depan termasuk penguasaan dalam teknologi canggih dan rekaan chip serta pelibatan dalam industri berimpak tinggi menjelang 2050. Penutupan program SCSOTR 2025 itu turut dihadiri Timbalan-Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugat Bas, Datuk Amar Awan Tengah Leasan dan Datuk Amar Prof. Dr. Sim Kuhien, Menteri-Menteri Kabinet Sarawak, Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Amar Muhammad Bakar Mazuki dan Ketua-Ketua Jabatan. Terhulu semasa berucap pada pembukaan SCS OTR 2025 pada Selasa, Dato' Amar Muhammad Abakar berkata, Perkhidmatan Awam Sarawak harus sentiasa menilai semula proses serta prosedur kerja sepanjang masa bagi memastikan keberkesanan sistem penyampaian dan mengurangkan karenah birokrasi, sekaligus memperkukuh kecekapan penyampaian perkhidmatan kepada rakyat. Beliau berkata, penilaian berterusan terhadap proses kerja juga membolehkan penambahbaikan dibuat seiring perkembangan teknologi dan keperluan semasa lantas mewujudkan budaya kerja yang lebih cekap, responsif dan berorientasikan hasil. Sebagai seorang pemimpin, kita tidak boleh lari daripada perubahan. Nah, ini yang kita perlu. Sebagai seorang pemimpin, kita telah berfikir perubahan akan berlaku. Polisi akan bertukar. Setiap masa sebagai ketua jabatan Sebagai anggota perkhidmatan awam Kita perlu berdepan dengan perubahan Sebab itu saya selalu menekankan Bahawa sebagai pemerintah awam Kita mesti sentiasa relevan Pastikan bahawa agensi kita itu relevan Dengan keadaan semasa Saya tidak mahu satu hari nanti Bila agensi kita tidak relevan Kita tak dapat manage the chain Jabatan itu tidak wujud Tidak dapat diwujudkan lagi Akan terjadi kerajaan membuat keputusan bahawa we don't need your department anymore kalau kita tidak lagi relevan so, sebab itu saya merekankan bahawa sangat penting kita sebagai ketua jabatan berfikir how macam mana kita nak jadikan jabatan kita itu setiap relevan dengan perkembangan semasa Datuk Amar Mohamad Bakar menambah setiap agensi dan jabatan perlu membuat penilaian berterusan terhadap proses kerja sebagai budaya organisasi untuk memastikan kelemahan dalam sistem penyampaian dapat dikenal pasti dan ditambah baik secara proaktif. Di situlah uh, di mana budaya-budaya belajar, budaya-budaya uh, membina kapasiti depan dan masa depan itu sangat penting. Ha? Dan uh, inilah yang diberi penekanan salah satu perkara yang boleh penekanan oleh kita dalam pemerintahan awam to build the capacity. Sebab itulah di hujung tu itu yang saya sebut sebagai recharge. Ha? Recharge our self, build our capacity. Ha? Kalau uh, ia dijadikan sebagai enabler. Kalau uh, kita tak cukup kapasiti dari segi pengetahuan kita bina kita hantar untuk training kita belajar dan sebagainya Recharge bukan recharge lain eh? Dalam ucapan sama, Datuk Ahmad Muhammad Obakar Bakar turut menekankan kepentingan kerjasama strategik antara agensi agar setiap agensi dan jabatan kerajaan dapat saling mengenali, memahami hati budi dan membina hubungan kerja yang kukuh. Hadir sama Peguam Besar Sarawak, Datuk Seri Safri Ali, Setiausaha Kewangan Sarawak, Datuk Seri Dr. Wan Lizosman Wan Omar, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Perancangan Ekonomi dan Pembangunan Datuk Sri Dr Muhammad Abdul Azadil, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Pentadbiran Datuk Baklembangi, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi Datuk Hee Changki serta Ketua Ketua Jabatan. Sementara itu Datuk Hee Changki menjelaskan program Sarawak Civil Service One Team Retreat SCSOTR 2025 kesinambungan daripada High Performance Team HPT menekankan kolaborasi, integrasi dan pendekatan holistik kerajaan yang dijangka memberi impak berterusan terhadap keberkesanan perkhidmatan awam Sarawak. Katanya program kali ini bertujuan meraihkan pencapaian terdahulu, menilai keberkesanan cadangan yang telah dilaksanakan serta merancang strategi dan cadangan baru untuk meningkatkan prestasi perkhidmatan awam Sarawak. I'm happy to share with you that as of August this year. Half 50% of the solutions, 24 solutions, has been successfully resolved. While another 24 remain actively ongoing because they won't be resolved within a short time. So it's still, it's still actively ongoing. So this year, again, we gather in Singapore. I think another meaningful emphasis. Uh, this year, Dr. Ama's direction is we want to celebrate our milestones achieved together and drawing lessons, success stories. from our 3R approach, revisit, rethink and recharge, as you can see on the backdrop. Beliau yang juga pengurusi jawatankuasa kerja ACSOTR 2025 menambah pendekatan Revisit, Rethink, Recharge 3R yang diperkenalkan oleh setiausaha kerajaan Sarawak menjadi panduan untuk menilai kejayaan memperbaiki amalan sedia ada dan merancang langkah strategik pembangunan Sarawak. Hari pertama program SCS OTR 2025 dimulakan dengan senaman pagi sebelum diteruskan ke program utama yang menampilkan 14 panel berkongsi mengenai strategi dan pencapaian dalam pembangunan ekonomi, transformasi tenaga kerja serta pembangunan infrastruktur melalui tiga forum. Usaha meningkatkan keupayaan rawatan penyakit jantung di wilayah tengah Sarawak mencapai satu lagi kejayaan apabila yayasan jantung serawak menyerahkan peralatan perubatan bernilai 225 juta ringgit kepada hospital bintulu bagi menubuhkan unit jantung baharu majlis penyerahan tersebut disempurnakan oleh timbalan premier Sarawak merangkap timbalan pengerusi yayasan jantung serawak datuk Amar profesor dr sim kuhian di hospital bintulu pada isnin menurut datuk Amar profesor dr sim dana berjumlah 225 juta ringgit itu diperoleh hasil sumbangan RM1.6 juta ringgit daripada Petros, RM500,000 ringgit daripada Pres Mental Bintulu dan RM150,000 ringgit daripada Bintulu Port Holdings. Katanya dengan dana berkenaan, Hospital Bintulu telah melengkapkan magma keterisasi lab pada Februari 2005 menjadikannya hospital awam kedua di Sarawak selepas pusat jantung Sarawak yang mempunyai kemudahan seumpama itu. Menurut beliau, sejak perkhidmatan lawatan pakar dimulakan pada 24 Februari 2025, dua pakar dari Pusat Jantung Sarawak diterbangkan ke Bintulu dua kali sebulan. Sehingga penghujung September 2025, seramai 145 pesakit telah menerima rawatan termasuk 75 prosedur percutaneous coronary interventions (PCI). Datuk Amar Prof. Dr. Sim turut merakamkan penghargaan kepada semua pihak penyumbang serta menyeru lebih banyak syarikat korporat dan individu untuk menyokong usaha Yayasan Jantung Sarawak membantu pesakit jantung yang memerlukan. Sarawak mencipta sejarah sendiri apabila seluruh pelajar tahun 6 di negeri ini menduduki ujian penilaian dual language program Sarawak tahun 6, UPDLPS 6 bermula hari ini hingga 16 Oktober 2025. Timbalan Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Dr. Anwar Abai berkata, ujian yang dijalankan serentak di seluruh Sarawak pada Rabu itu melibatkan 29,177 orang murid tahun 6 dan merupakan inisiatif pertama kerajaan Sarawak selepas pemasuhan ujian pencapaian sekolah rendah UPSR. Katanya, hari ini merupakan hari yang bersejarah bukan sahaja untuk kerajaan Sarawak, tetapi juga untuk seluruh pelajar dan warga pendidik kerana telah berjaya melaksanakan satu ujian setara di seluruh negeri Sarawak yang melibatkan pelajar tahun 6 selepas UPSR dimasukkan. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas mengadakan lawatan ke Pusat Ujian Penilaian DLP di Sekolah Kebangsaan SK Kampung Telian dan SK Kampung Petana di sini pada Rabu. Menurut beliau, ujian tersebut mempunyai tiga matlamat utama iaitu menilai kemajuan pelaksanaan DLP yang telah masuk tahun ke-6, mengenal pasti prestasi sekolah untuk penambahbaikan serta menjadi syarat kemasukan ke Sekolah Antarabangsa Yayasan Sarawak. Dalam lawatan tersebut, Datuk Dr. Anwar turut berkesempatan meninjau bangunan baru SK Kampung Petana bagi melihat sendiri kemudahan yang disediakan untuk keselesaan murid dan guru di sekolah berkenaan. Seminar Penguatkuasaan Undang-Undang Syariah 2025 Anjuran Bahagian Penguatkuasaan Syariah Jabatan Agama Islam Sarawak Jais dengan kerjasama Universiti Malaysia Sarawak Unimas menyalahkan komitmen berterusan untuk mendaulatkan Undang-Undang Syariah sebagai panduan hidup bukan sekadar sistem perundangan. Bertemakan mendaulatkan undang-undang syariah, seminar yang diadakan di Unimas itu menghimpunkan para pegawai penguat kuasa, pensyarah dan mahasiswa dalam usaha memperkukuh kefahaman terhadap pelaksanaan syariah berasaskan hikmah, kasih sayang dan tanggungjawab sosial. Pengarah Jais Sahibus Syiadah Ustaz Mu'al Su'aud dalam ucapannya menegaskan bahawa pelaksanaan undang-undang syariah bukan hanya tertumpu kepada peraturan mahkamah tetapi merupakan perintah Allah yang menuntut keadilan dan kebijaksanaan. Jelasnya syariah mesti ditegakkan dengan kasih sayang bukan kekerasan dengan pendidikan bukan semata-mata hukuman. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh pemangku pengarah JAIS Syarifah Zakiah Tuanku bagi pada majlis penangguhan seminar penguatkuasaan undang-undang syariah 2025 Dewan Seminar Pusat Islam Tun Abang Salahuddin UNIMAS pada Rabu. Menurutnya lagi mendaulatkan syariah bermakna menegakkan hukum Allah sebagai panduan hidup dalam jiwa, akhlak dan tindakan seharian agar keadilan dan kesejahteraan dapat ditegakkan dalam masyarakat. Beliau terus menggesa bahagian penguatkuasaan syariah jais untuk terus memainkan peranan bukan hanya sebagai pelaksana undang-undang tetapi juga sebagai pendidik dan pembimbing masyarakat agar memahami syariah sebagai rahmat, bukan ancaman. Sekian berita nukas bersama saya, Janet Bennett. Sila like, share dan follow semua platform media syurkas termasuk putuk kursus dan nukas channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak mengakhiri buletin dengan visi Premier Bandar Pintar Sarawak. Hashtag Sarawak Informasi Rakyat, Salam Kas. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar, Sarawak Sarawak sedang membangunkan pelan induk bandar pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan induk bandar pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan ibu negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd Sains. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2 ELA2 dan pusat kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi indeks bangunan hijau GBI Antara yang menyelah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu Dan bangunan Dewan Bandaraya Miri Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan bandar pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Rajaan Sarawak dari VC yang amat berhormat Datuk Tinggi Doktor Abang Haji Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg Premier Sarawak penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat kawalan bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan bandar pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.